أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Rakan-rakan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, sehingga kesyukuran terpanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan limpah rahmat Allah kita masih diberi lagi kesempatan kehidupan di atas muka bumi Allah untuk kita sama-sama melaksanakan segala amal untuk kita bawa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat nanti. InsyaAllah pada kali ini saya ingin berkongsi dengan rakan-rakan sekalian iaitu tazkirah sebelum tidur. Sudah menjadi kebiasaan daripada maknanya kepada kita untuk kita sama-sama bermuhasabah sebelum kita tidur agar kita dapat melihat kembali apakah amal kebaikan yang kita laksanakan, adakah ia menepati seperti mana yang diperintahkan oleh Allah ataupun sebaliknya. Jadi insyaAllah pada malam ini saya ingin berkongsi tentang satu kelebihan dari satu surah di dalam Al-Quran, dan sebenarnya ia merupakan satu surah yang kita maknanya yang di yang sentiasa di apa ni yang di galakkan oleh Rasulullah SAW untuk kita mengamalkan. Ia berkaitan dengan satu surah iaitu surah Al-Mulk. Dalam ada satu hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, إن سورة في القرآن ثلاثون آية شفعت لصاحبها حتى غفر له تبارك الذي بيده الملك. رواية ابن ماجه. Sesungguhnya ada surah di dalam Al-Quran padanya 30 ayat dapat memberi syafaat kepada seorang lelaki sehingga diampunkan. Ia adalah surah تبارك الذي بيده الملك, yaitu surah Al-Mulk. Dalam hadis yang lain, Ibnu Abbas radhiyallahu an beliau berkata, beberapa orang sahabat Nabi menggali tanah tanpa menyangka itu adalah kubur. Maka didapati padanya seorang lelaki yang membaca surah Al-Mulk hingga tamat. Kemudian lantas beliau bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, "Ya Rasulullah, inni darabtu khibai ala qabrin wa ana la ahsibu annahu qabr fa idza fihi insan yaqra'u surah tabarakallati tabarakal mulk hatta khatamaha fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiya al mani'ah hiya al munjiyah tunjihi min adzabil qabr. Ya Rasulullah, sesungguhnya aku menggali tanah tanpa aku menyangka itu adalah kubur. Dan aku dapati seorang lelaki membaca surah Al-Mulk sehingga khatam. Maka jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, surah tersebut adalah penegah penyelamat yang menyelamatkan tuannya daripada azab kubur. Riwayat Tirmidzi. Dan sebagaimana yang diriwayatkan oleh Jabir radhiyallahu an bahawa sudah menjadi kebiasaan baginda Rasulullah SAW tidak akan tidur selagi tidak membaca Tabarakalladzi biyadihil mulk dan Alif Lam Mim Sajadah. Riwayat Ahmad, Tirmizi dan Darimi. Rakan-rakan yang dirahmati Allah sekalian, daripada hadis yang saya kongsikan dengan rakan-rakan sekalian, ia menggambarkan kepada kita bahawa tentang kelebihan tentang membaca surah Al-Mulk dan sudah menjadi kebiasaan bagi baginda Rasulullah SAW yang akan mengamalkan surah Al-Mulk sebelum baginda tidur. Jadi sebagai
apa ni umat Nabi Muhammad SAW yang cinta kepada baginda, yang ingin mengikuti jejak langkah baginda. Apa kata kita mengambil sedikit masa untuk kita sama-sama membaca surah Al-Mulk agar ia menjadi penyelamat kita ketika dalam alam kubur nanti. Jadi untuk seterusnya marilah kita sama-sama membaca surah Al-Mulk dan moga-moga dengan istiqamah dengan apa ni dengan kita melazimi membaca surah Al-Mulk dan kita dikurniakan kelebihan istimewa yang disebut oleh Rasulullah SAW sebentar tadi. Jadi marilah kita sama-sama membaca surah Al-Mulk. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير
أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَلْ لَجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ أَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ قُلْ هُوَ الَّذِي أَنْشَأَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ قُلْ هُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَقِيلَ هَذَا الَّذِي كُنتُم بِهِ تَدَّعُونَ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَهْلَكَنِيَ اللَّهُ وَمَنْ مَعِيَ أَوْ رَحِمَنَا فَمَنْ يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ آمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ صدق الله العظيم. Jadi rekan-rekan sekalian, marilah kita sama-sama terus melazimi membaca surah Al-Mulk sebelum kita tidur dan setiap hari, dan jadikan dia sebagai amalan untuk kita laksanakan setiap hari, dan semoga amalan yang kita lakukan terutamanya di dalam bulan Ramadan boleh menjadi satu kita kata pendorong kita untuk terus istiqamah dalam melaksanakan amal kebaikan. Jadi sekadar itu sahaja tazkirah pada malam ini, tazkirah sebelum tidur. Jadi insyaAllah mungkin kita akan bertemu lagi pada kesempatan yang akan datang. Sekian sahaja, aku luqam lihada wa astagfirullahalazim. Wa alaikum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.